بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمات Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Al-Wafi fi Syarh Al-Arba'in An-Nawawiyyah. Hadis kita pada kali ini hadis yang ke-28. Hadis 40 yang ke-28. Para pelajar yang ada kitab Hadis 40 tu cari hadis nombor 28. Jumpa yang ada kitab yang warna hijau ni muka surat 371 371 al hadisus sa82 luzumus sunnah wajtinabul bidah maksud dianya berpegang dengan sunnah ataupun melazimkan pengalam pengamalan sunnah ha, dua terjemahan ada ni ada terjemahan kitab ni melazimkan pengamalan sunnah dan menjauhi bidah. Ah. Ataupun luzumus sunnah boleh kita terjemah ya berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi bidah rekaan di dalam ibadat. Hadis yang ke-28 ini Al-Imamun Nawawi rahimahullahu taala meriwayat menukilkan Hadis yang diriwayat oleh Al-Irbad bin Sariyah. Tengok teks hadis. An Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala. Abu Najih tu gelaran dia. Dia panggil kunyah daripada Abu Najih. Gelaran dia nama dia Irbad Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala dia menceritakan wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa minhal uyun tengok irbat gambar kepada kita bagaimana gaya nabi menyampaikan wasiat ataupun wasiat ucapan di hadapan sahabat kata di al-irbat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menasihati kami. Wa'azana memberi mau'izah Menasihati kami, Dengan suatu nasihat, Wajilat minhu, minhal qulub, Yang menggetarkan hati-hati kami. Kita dengar tu, Berasa gerung dalam hati kita. Wazarafat minhal uyun, Dan menggugurkan air mata kami. Masya Allah, ini wasiah yang cukup penting, Sampai peringkat, sahabat-sahabat rasa menggetar hati dan mengalirkan air mata. Allahu Akbar. Kita tak nak bayangkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan wasiah dia yang begitu mantap. Qal. Faqulna kami pun kata ya Rasulullah ka'annaha ma'u'izatum muwaddi'in fa'awsinna. Wahai Rasulullah, seolah-olah pesanan ini wasiat ini macam ucapan selamat tinggal. Kita kan kalau kita nak tinggal, kita pesan kepada anak-anak kita ni macam-macam pesanan yang tak pernah dipesan sebelum daripada ini. Walahanya, ia adalah pesanan akhir. Jadi sahabat ni merasakan bahawa ini adalah merupakan pesanan terakhir dari Nabi SAW. Fa'awsina maka berilah wasiat, wasiat pesanan kepada kami. Qal. Nabi kita bersabda. Tuan tuan tanda tanda dia punya wasiat tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi kita pesan? Yang pertama, usikum bi taqwallah azza wajalla. Yang pertama Nabi kata aku wasiat, aku pesan kepada kamu supaya bertakwa kepada Allah azza wajalla, supaya bertakwa kepada Allah azza wajalla. Itu yang pertama. Yang kedua, wasam'i wattaa'ah. Pesanan yang kedua adalah kamu dengar dan kamu taat. Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun. Walaupun kamu diperintah oleh seorang hamba. Ini andaian lah orang panggil kuatnya kena taat ni. Walaupun hamba tu perintah, kita kena taat juga. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَ اَخْتِلَافًا كَثِيرًا Allahu Akbar Sesungguhnya, sesiapa yang hidup selepas daripada aku wafat Kamu akan dapati, menyaksikan banyak perselisihan pandangan Banyak pendapat, sisi. Baik, bagaimana penyelesaian ya Rasulullah? Kalau dah perselisih banyak, bagaimana kita nak selesaikan masalah kita? Takkan nak berselisih gitu je? Lhaaak Nabi ada penyelesaian. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin. Makanlah kamu berpegang dengan sunnahku. ini luzum as-sunnah. Berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berpegang dengan sunnahku dan sunnah para khulafa ar-rasyidin yang diberi petunjuk selepas daripada aku tidak ada addu alaiha bin nawajiz peganglah dengan sunnah iku itu gigitlah dia dengan gigi graham kamu mano gigi gak ni kalau kita gigi payah nak cabut mungkin cabut kali dengan kain kata orang kalau cabut kali dengan tulang wa iyyakum wa muhdatsatil umur awasilah oleh kamu akan membuat mereka perkara-perkara baru dalam agama perkara baru dalam agama kalau baru dalam kehidupan nak reka kapal terbang, nak reka jet, silakan. Fa kulla bid'atin dalalah. Maka sesungguhnya setiap bid'ah rekaan dalam agama itu adalah sesat. Siapa cakap? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata semua bid'ah itu sesat. Bid'ah adalah agama. قال النووي هذا الحديث رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح Para pelajar sekalian, kita tengok pesanan Nabi kepada kita dalam hadis ini yang besar supaya kita taat kepada pemerintah Islam dan juga berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al hadis rawahu Abu Dawud fi sunnah bab luzumis sunnah wa at-tirmizi fi fi al-ilmi fi bab al-ilmi bi kitab al-ilmi bab ma jaa'a fil akhdhi bis sunnah wajtina bil bidah ha, ajalahlah dua dua imam ni telah meletakkan hadis ni di dalam bab kewajipan berpegang dengan sunnah dan menjauhi perkara bidah kita berpindah kepada ahammiyatul hadis kepentingan hadis ini apa yang penting dia Para pelajar tengok dalam kitab. Hadis ini mengandungi beberapa wasiat ataupun pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat-sahabat dia pada waktu itu dan sekaligus menjadi pesanan kepada umat seluruhnya. Jama'ah fiha terkumpul dalam hadis ini wasiat yang pertama takwa, bertakwa kepada Allah azza wajalla dengar dan taat kepada arhan pemerintah muslimin ini semata-mata untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat demikian juga nabi kita sallallahu alaihi wasallam berwasiat supaya kita mencari apa uh, panggil najah keselamatan dan petunjuk dengan cara mana dengan cara ia atasan sunnah kita berpegang dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dan uh, lazum maknanya beramal dengan dia dan menjauhkan segala bentuk reka-rekaan dalam agama dan juga perkara-perkara bidah ah, perkara baru yang tidak ada di dalam uh, di dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah jelas para ulama mengatakan dalam perkara ibadat Adapun dalam perkara kehidupan dunia bebas kita nak buat apa saja. Nak buat kereta terbang, nak buat kapal terbang, nak buat orang terbang pun boleh buat. Sekarang ini ada orang terbang. Tengok dalam dalam video orang terbang. Aha, boleh dia buat. Dia pakai di lengan dia ni. Ni, itu ni eju. Sini. Galah atas belakang dia punya enjin. Terbang. Masya Allah tabarakat Silakan silakan ha, Tapi dalam ibadat Nak lak yang, yang ibadat tak boleh nak reka-reka Baik para pelajar sekalian Hadis ini sangat jelas Hadis ini sudah jelas Siapa yang bak jatuh hukum Nabi SAW jatuh hukum uh, Setiap perkara bida'ah itu sesat Cuma kita akan perluahkan sedikit perbincangan tentang para ulama Islam tentang makna bid'ah, ah dan juga bagaimana kita nak merealisasikan bid'ah itu di dalam kehidupan kita hari ini supaya kita tidak terjebak dengan perkara-perkara yang menyesatkan itu sebagaimana yang telah diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik para pelajar, tengok dalam lughatul hadis. Dalam terjemahan dia panggil istilah hadis, yang pertama mauizah. Mauizah yang mana peringatan nasihat itu dia panggil mauizah biasanya kalau kita kata nasihat dia panggil at-tazkir bil awaqib kita bagi tazkirah peringatan bahayanya derhaka bah bahagianya taat mauizah tengok irbak gambar kepada kita mauizatan balighah nasihat yang cukup mendalam bila perkara ini terjadi riwayat Imam Ahmad mengatakan Uh, ba'da salat subhi Selepas salat subuh Nabi kita zikir salat Kemudian dia berpaling pada sahabat Dia bagi nasihat Allahu Akbar Sampai mereka menggetarkan jiwa Mengalirkan air mata Dan Kalau kita boleh sampaikan nasihat kita Supaya orang supaya sampai kepada peringkat ini Baik nah. Maka sahabat merasakan bahawa Mau'izatum waddi' nasihat macam ni ni biasanya nasihat orang yang nak berangkat pergi ni. Hmm. Orang nak nak meninggalkan. Pesanan-pesanan yang cukup mendalam macam ni. Allahu akbar. Hmm. Jadi dia suruh pegang dengan gigi geraham itu ibarat lah ibarat supaya kita berpegang dengan apa gaji pegang sunnah nabi itu dengan begitu mantap begitu kuat. Apa makna muhdasatil umur Perkara baru dalam agama Aifiddin Yang tidak ada asas amalan itu Daripada sunnah syariat Islam Maka itulah satu rekaan yang dicela pada syarab Adapun perkara-perkara baru Dalam kehidupan dunia Tidak jadi masalah Atau perkara baru yang tidak bercanggah dengan syariat Juga tidak jadi masalah macam kita penggunaan alat-alat sekarang ni eh, tidak jadi masalah untuk menyampaikan dakwah uh, ni, ni, ada setengah orang ni kata ustaz kalau nak ikut sunnah kenapa ustaz naik kereta ah pula dah awak kena ikut sunnah kenapa makan nasi makan roti lah kalau ha, kita boleh jawab je macam tu tapi bukan masa jawab menjawab masa kita sekarang nak memahami sunnah untuk apa untuk kita beramal dengannya Allahu akbar baik apa mana bidah ah, tengok dalam hadis ni dia kata bidah ah tu apa Bidah iaitu daripada segi bahasa adalah sesuatu yang baru dicipta tanpa mempunyai contoh seumpama itu. Macam kita buat satu benda reka ala yang belum pernah orang buat itu dia panggil bidah. Mana mereka satu benda yang baru, belum belum ada orang buat. Itu jadi bidah. Uh, dari sudut syarak dia kata satu perkara perbuatan yang direka menyalahi peraturan syarak. Maka itu nama dia bidah. insyaAllah kita tengok Secara rengkahnya dalam syarah hadis kita ni insya-Allah. Dalala Nabi kata setiap bidah itu sesat. Bagaimana nak jadi sesat? Ha ini. Dia kata apabila perbuatan itu menyalahi sunnah Nabi, maka dia kata tidak sunnah bila tak sunnah. Jauh daripada sunnah jadi sesat. Nauzubillah min zalik. Baik para pelajar sekalian, tuan-tuan jangan takut. Jangan takut. Setengah orang ni bila kita nak bincang bab bid'ah, ah, oh dia kata ustaz ni nak membida'ahkan orang. Bukan bid'ahkan orang, nak menjelaskan mana perkara yang dikatakan bid'ah. Ah, kalau tidak tak Nabi masuk dalam wasi'ah yang yang zarapat min hal uyun wajilat min al Nabi pesut pesan di sini. Jangan buat iyakum. Aku beri amaran kepada kamu. Awas jangan buat benda ni. Sudah tentu perkara ini perkara yang besar dalam kedudukan Islam. Baik. Dalam bab kita ini, Tuan Syekh kita, pengarang kita ni bawa kepada kita uh, beberapa fiqhul hadis. Ha? Fiqh hadis yang dia bawa berapa ada? InsyaAllah kita ambil sebahagian daripadanya untuk siri ini. Ha. Oh, ada ada lapan, lapan, lapan Kita ambil lah separuh dulu, insyaAllah. Yang pertama, tuan-tuan tengok dalam kitab kita, yang pertama, sifat al-mau'izah al-mu'assirah. Ciri-ciri nasihat yang memberi kesan. Kan kita dengar tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia bagi nasihat sampai menggetarkan jiwa, mengalirkan air mata. Itu dia panggil nasihat yang berkesan. Kita ni pula, na'udzubillah, bila kita mula bagi nasihat, orang mengantuk, Ya Rabbi, tidur. Allahu Akbar Terutama kali waktu khutbah Jumaat Ittaqullah Makmum laki kerong. ini, ini kita kata tak sampai maklumat yang kita nak sampaikan ha, Jadi kita belajar di sini InsyaAllah bagaimana menerai Sifat-sifat uh, Nasihat yang berkesan ha, Ini Ilmu motivasi ni Motivasi dakwah dia panggil Motivasi dakwah Tengok dalam kitab kita nasihat yang berkesan iaitu peringatan tentang akibat suatu perkara supaya mauizah itu menjadi suatu yang meninggalkan kesan dalam jiwa masuk ke dalam hati dan mengesani jiwa pendengar maka hendak ia memenuhi kriteria syarat-syarat yang berikut bila kita nak sampaikan khutbah kita kena gunakan pendekatan ini dalam kitab ni tuan Syekh bawa kepada kita empat perkara ringkas ni. Kalau kita nak panjang tuan-tuan baca dalam kita Fiqhud Da'wah ataupun uh, waktu kami belajar dulu dia panggil kita Usulud Da'wah. Usulud Da'wah uh, ada sebuah kitab khas kita belajar ilmu cara nak menyampaikan cara menyediakan khutbah semuanya ada. Kadang-kadang belajar saja teori. Uh, baiklah kita tengok mudah-mudahan ada uh, ada apa ni ada manfaat. Yang pertama Intiqa al-mawdu. Pemilihan tajuk. Penyaringan tajuk. Tajuk apa kita nak cakap? Apa tajuk? Maka sayugianya bagi orang yang nak beri nasihat kepada orang, nak memperingatkan manusia tentang tanggungjawab kita, menakutkan manusia daripada melakukan maksiat, yang insya Allah boleh memberi manfaat kepada dunia dan akhirat mereka, dan jangan semata-mata kita baca ya kata orang kelate bobe-bobe gitu orang tak tahu apa lah ha, jangan jangan sekadar uh, apa ni memperingatkan mereka tidak memadai hanya sekadar mengajari mereka akan hukum hakam dan batasan-batasan tapi kita tidak masuk elemen yang boleh menyentuh jiwa mereka ha, itu penting baru nak dipanggil kesan belajar-belajar Orang belajar ramah, orang tahu halal haram. Tapi macam mana kita nak masukkan perasaan itu biar masuk dalam jiwa, tak berani nak langgar perintah Allah Azza wa Jalla. Bahkan kita kena pilih tajuk-tajuk dengan penuh hikmah dan kajian yang terperinci apa yang diperlukan oleh manusia pada saat itu. Saat kita nak cakap. Hmm, saat yang kita nak cakap. Tidak syak lagi bahawa khutbah-khutbah Jumaat dan juga khutbah hari raya meninggalkan kesan yang besar meninggalkan kesan yang besar dalam uh, meraih perhatian manusia uh, supaya uh, mereka kembali beramal dengan agama mereka ada kesan besar maknanya peluang khutbah itu sebab orang akan pergi Jumaat ni walaupun dia malah dia pergi kurang-kurang apa isteri dia halak bang Pergi-pergi masjid ni orang, orang nak solat jumaat tak? Pergilah juga dia. Kalau hari lain tu mungkin pusing sana pusing sini. Hmm. Dan kita khatib juga perlu menanamkan ruh al-izzah, semangat jiwa yang semangat dan semangat berjihad dalam jiwa para pendengar. Ha, ah, tengok ni. Menanamkan ruh, khususnya apabila khutbah-khutbah jemaah dan hari raya itu dilaksanakan, telah menjadi suatu wazifah kan wazifah yang dilaksanakan maka jadilah ia suatu bentuk dakwah tanpa didahului oleh sebarang ikatan dan tanpa dibantu oleh sebarang pertolongan jadi kita naknya naknya khutbah yang berkesan ni kita bercakap cakap dengan apa bercakap isu realiti dalam masyarakat anak satu masa awal mula-mula marinya pandemik yang dikatakan pandemik covid ni masa tu masjid dikurung berapa orang boleh solat jumaat boleh solat jumaat tapi sayang isi khutbah yang diberi ada beberapa baris tak masuk kepada tajuk yang kita nak orang duduk stres orang duduk serabu ada orang dah mula macam-macam kita duk main kawi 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 di mana penyentuhan jiwa tidak ada Tiga, empat minggu, tajuk yang sama. Khutbah yang kedua, panjang pula. Doa kepada ketua negeri, doa kepada ketua negara, panjang-panjang. Tapi khutbah yang nak sentuh hati, orang yang sedang uh, kerisauan ini, nampak macam tak menyentuh. Nah, ini ini kita kata satu kekurangan. Sebab itulah, hari ini apabila khutbah menjadi satu perkara agenda rasmi. Tengok dalam kitab ini, menarik. Tu, tu, baca kitab ini. Ha? lembaran lembaran khutbah yang dibaca di atas mimbar itu ha, tidak tuan saya kata ni munzuh kurun sudah berapa kurun khutbah itu dibaca masya Allah ianya apa ni lamanya mempunyai bahagian dalam menambahkan kesuburan iman kaum muslimin dan wujudnya tersempadan antara manhaj Islam dan perkara-perkara. Jadi ada kala-kalanya uh, khutbah itu dibaca tak tahu waktu zaman bila. Tukar orang pun ada. Kadang-kadang bertukar negeri pun ada. Sepatutnya kita baca khutbah, doa kepada raja ni pergi raja lain. Hak sudah mangkap pun ada juga raja. Sebab khatib tidak ada persiapan. Naik mimbar, ambil kitab yang mana ada dekat mimbar dia baca. Ana jumpa sekali imam bertukar khutbah. Ada dia baca khutbah yang kedua dulu. Rupanya dia salah ambil. Nak kata apa? aini ah, ini ini menyebabkan yang menyebabkan khutbah kita tidak berkesan apabila lembaran khutbah itu dibaca tidak realiti kepada kehidupan uh, semasa. Orang sibuk dengan benda ni kita sibuk dengan benda lain, masya-Allah. Yang sepatutnya khutbah itu meningkatkan kesuburan iman kaum muslimin dan mewujudkan suatu sempadan antara manhaj Islam dan perkara-perkara yang benar yang terjadi dalam kehidupan dan kemuskilan yang dihadapi oleh manusia sepanjang zaman. ini sepatut khutbah kena macam tu. Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanah. Telah mengajar kepada kita bagaimana kita nak berjaya, bagaimana kita nak uh, apa ni, nak menyampaikan maklumat yang jelas, maka tengoklah khutbah-khutbah Nabi, pendek ya khutbah dia, tapi menyentuh isu yang dibincangkan Perkara apa yang nak ditahu oleh umat pada ketika itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran Surah An-Nahli ayat 125 <Sessizuk> Udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasanah Serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hikmah, kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik. Ha, jadi ini khutbah kita ni isi kandungan. Yang saya bimbang ada satu kes. Tuan-tuan tengok siapa yang dah beli kitab ni. Israiliyat dan hadis palsu dalam uh, kitab tafsir. Syekh Muhammad Abu Syahbah ulama Azhar ini, ulama Mesir. Tengok dalam muka surat yang ada kitab ni, yang Jakim punya ni. Yang muka surat 11. Dia kata apa? Penulis berpendapat, Syekh lah ni, Sesetengah khotib dan mereka yang mengadakan syiar-syiar agama Adalah tidak mempunyai ilmu tentang riwayat dan dirayat hadis Terutama sekali mereka yang tidak punya kelayakan untuk jawatan imam atau khatib. Imam atau khatib kita ini baca ya Syekh Baca ya ketubah Tapi penuh-penuh ketubah itu pula Tak saya mahu hadis Kadang-kadang bawa hadis Yang kita nak baca hadis doa Tahan lagi hadir la aslahu pun ada juga dalam khutbah kita ini yang ini yang mem, apa ni merunsingkan ataupun bimbang kita. Ha oh, dia kata apa ni? Ini saya baca tek Muhammad Abu Syabah. Mereka ini sentiasa berkhutbah dengan mengambil bahan daripada petikan-petikan atau bersandarkan kepada buku-buku yang tidak membezakan antara hadis sahih, hadis daif dan hadis maudhu'. Apatah lagi khatib yang matlamatnya hanya untuk menyukakan orang ramai yang mendengar... Eh? ...lalu menyebutkan kepada mereka hadis-hadis maudhu. Eh, seronok hadis maudhu ni banyak cerita pelik. Galakan beribadah, melarang melakukan maksiat dan mengandungi kisah-kisah yang menarik. Maka penulis, berap, penulis berpendapat, mereka seperti ini adalah orang yang mengada-ngadakan perbuatan itu matlamat mereka hanyalah untuk menjadikan orang yang mendengarnya suka dan tertarik dengan cerita-cerita yang mengagumkan dan luar biasa. Alangkah baiknya golongan ini tidak dibenarkan berkhutbah, memberi peringatan dan tazkirah supaya mereka tidak meracuni pemikiran orang ramai dan menggoncang tiang-tiang agama dan akhlak yang kukuh. Perbuatan mereka ini, sama ada khatib ataupun penceramah. Perbuatan mereka ini Uh, akan menjadi hujah meruntuhkan Islam dan bukannya untuk menegakkannya. Penulis ingin mengatakan kepada mereka ini dalam hadis ada hadis sahih dan hasan kisah-kisah yang sabit dan sahih adalah banyak dan tidak perlu dicampurkan dengan hadis-hadis maudhu, hadis dhaif dan kisah-kisah palsu bagi melembutkan hati dan menguasai jiwa. Mereka itu hendaklah takut kepada Allah terhadap diri mereka sebelum orang lain. Dia dikacau AKBAR. Banyaklah tuan saya ni Sampai dia kata orang-orang ni patut layak di Apa ni Baca dalam buku ni Tegurah Muhammad Abu Syabah kepada uh, Penceramah-penceramah khatib-khatib di zaman kita ini Nasalullah as-salamah Baik para jemaah sekalian kita pergi kepada Ciri yang kedua Ciri yang kedua Err uh, khutbah ataupun ucapan yang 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 berkesan al balagatu fil mauizah iaitu naklah balaghah bahasa yang digunakan biarlah bahasa yang menarik bahasa yang boleh menyampaikan kepada orang faham apa yang kita cakap sebab tu dah kalau kita cakap di kampung orang kelantan kecil kelantan orang kedah cakap kedah tak apa ni kadang-kadang kita tak muraah kita bercakap untuk Malaysia tapi duk cakap orang utara dengan bahasa dia. Allahuakbar. akbar. Dengar orang dengan bahasa dia kadang-kadang orang, -kadang orang tua tak faham. Hmm. Ini kita, kita perlu. Jadi penceramah pertama kena guna lafaz-lafaz bahasa yang baik-baik. Bahasa yang boleh menyampaikan ilmu kepada para pendengar, ilmu kepada para pendengar. Tengok kata di irbat Nabi kita mau'izatan balighah mau'izatan baligha maknanya dengan dengan nasihat yang cukup mendalam cukup mendalam Allahu akbar dalam Quran Tuhan kata wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha nasihat yang sangat mendalam hmm. surah an-nisa ayat 63 yang ketiga, tanda pelajar-pelajar, yang ketiga, adamut tatwil adamut tatwil jangan panjang sangat ha, kerana itulah bagi analah pengalaman kita kalau kita khutbah sekitar 20 minit 25 minit gitulah tak ada panjang-panjang wah kalau boleh Ramadan mungkinlah orang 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 tak ada sebab nak pergi makan mana kita panjang sikit contohnya tapi uh, dalam kuliah InsyaAllah kita bagi satu jam, 40 minit, cukup. Kadang-kadang jemaah ni takut. Apabila pengurusi kata, saya beri peluang seluah-luahnya kepada Abu Anas. Saya kata, tuan-tuan jangan bimbang. Satu jam je saya ambil, ataupun kurang. Tak boleh tatwir. Sebab bila panjang, jemaah mula jemu, mula dengar, mula, mula dah panggil puas. Dia ingat ekor, lupa kepala. Ingat kepala, lupa ekor sebab panjang sangat. Jadi kita kena terkiz tarkiz mana kena ada poin. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. itu sebab saya suka uh, uh, mengajar kuliah kita ada poin. Contohnya saya mengajar malam ni Bak taubat. Yang pertama takrif taubat. Yang kedua hukum taubat. Yang ketiga hikmah taubat. Yang keempat cara taubat. Yang kelima bagaimana tanda-tanda kita nak kenal taubat kita diqobal. Baru orang oh manhaji dia panggil. Menarik tak panjang tapi biar tersusun. Allahu akbar. Kata di Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, "Kuntu usalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, fakana salatuhu qasda wa khutbatuhu qasda." Solat Nabi taklah panjang sangat, sederhana, khutbah dia pun sederhana. Kita tengah sedar dengar tu, saudara. Ah, barulah menarik. Ini kalau orang empat kali tengok, tuan-tuan, ini kali terakhir. Ada setengah ustaz ni kalau lima kali terakhir tak berhenti lagi. Ada juga Dah terakhir terakhir je lah Kenapa duduk main 4 kali terakhir pula ah ha, Jangan Dalam hadis Abi Dawud Kana Rasulullah SAW La yutilul maw'izah yawmal jum'ah Innamah ya kalimatun yasirat Nabi kita tak panjang khutbah pada hari Jumaat Dia hanyalah beberapa ucapan yang pendek Alhamdulillah Ciri yang keempat ha, Tengok ni tuan-tuan Memilih kesempatan dan waktu yang sesuai Kita nak ceramah Waktu mana waktu yang sesuai Antara Maghrib dengan Isya, bagus Antara, Selepas solat subuh, boleh ha, Contohnya, kan hari-hari cuti Lepas subuh, bagus Atau dalam masa-masa PKP ni Saya tengok, elok dah Lepas solat subuh, kita boleh tafsir Quran Tadabur Quran Para pelajar ramai yang boleh ikut Sebab dia tak sibuk nak pergi jabat ha, Kalau hari kerja nanti, stop Ambil hari cuti je ha, Itu dia panggil memilih masa Contohnya seorang sahabat nama dia Amrullah bin Mas'ud dia berkuliah jadual dia pada hari Khamis hari Khamis dia bagi kuliah orang mari tanya Ya abah Amdur Rahman kenapa buat seminggu sekali je kami suka dengar tuan guru mengajar kalau boleh tiap hari boleh ha. dia kata apa kata di Ibn Mas'ud tak ada masalah aku nak mengajar tiap hari tapi aku bimbang karahiyatu an aminku aku bimbang tak kamu jemu penak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia takhawwaluna bil mau'iz bil ayyam Nabi kita juga memilih-milih hari untuk nabi kita menyampaikan khutbah ada kala dia senjakah ya? ada waktu nabi kita khutbah sebab sebab manusia ni begitulah dia manusia ni tak sama dia kita, kita rasa jemu rasa puas kan padatlah itu dia panggil empat ciri khutbah yang berkesan. Yang pertama apa dia? Pilih tajuk yang sesuai uh, dengan uh, dengan isu yang dibincangkan. Yang kedua, guna bahasa yang dipahami oleh orang. Yang ketiga, jangan terlalu panjang. Yang keempat, tengok masa yang sesuai untuk kita sampaikan. Ini kita kata kita kuliah lepas zuhur boleh? Lepas Zuhur kalau bulan boleh Ramadan boleh lah. Tapi hari lain orang nak makan. Orang nak pergi kerja. Tak, mana pilih. Uh, kerana itu anda tengok di antara tempat yang sesuai bagi muslimat pagi duha dia selesai dah suami dia pergi berjabat anak dia pergi sekolah dia selesai basuh kain siap-siap pukul 9 pukul 10 dia pergi masjid ada kuliah muslimat menarik ramai pada waktu itu sebab itu waktu sesuai mana kita kena tengoklah waktu-waktu yang sesuai empat ciri khutbah yang berkesan. Baik, kita berpindah pula kepada sifatul wa'izin najih. Tengok tuan-tuan. Sifat al-wa'iz. Pemberi pengkuliah, pemberi nasihat wa'iz yang berjaya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita termasuk dalam ni. Takut juga ni. Kita duk cakap berjaya-berjaya, kita tak berjaya kan. Malu ke orang, ustaz pandai cakap je. Ya. ya. Semua waktu dia cakap orang tidur. Jangan. Ya, Hmm. Sehingga Mau'izah kita memberi kesan dalam jiwa manusia Boleh menyentuh hati manusia dengan ini Setiap pencerama mesti memilih Mempunyai apa ni sifat-sifat ini Sifat yang pertama Tuan-tuan tengok Ada tiga sifat Jangan bimbang Tak panjang Ayyakuna mu'minan bikalamihi Ha, dengar ni. Pencerama itu dia bercama. Hendaklah dia yakin dengan kata-kata dia tadi. Apa yang saya cakap ini, inilah keimanan saya. Saya berpegang dengan sunnah Nabi. Mengajak kepada tuan-tuan sunnah. Beramal dengan dia. Itu keyakinan saya. Tapi kalau saya cakap benda yang saya tak yakin. Macam macam pembaca berita ya kita. Pembaca berita bukan semestinya dia tahu cerita tu Setuju, tapi dia baca. Kita yang kita sampai itulah amalan kita. Sebab itu kata di para ulama dengan orang yang bercakap dari hati, dari hati dia, insya Allah akan sampai kepada hati pendengar. Jangan nak main. Apa yang kita cakap itu yang kita yang kita yakin. Jangan kita buat yang main-main. Maka setiap setiap pendakwah Uh, untuk, semua ini tampak pada cara bercakap, suara nada suara, gerak, gerak apa yang lenggu uh, body, semua itu memberi kesan kepada pendengar. Kata Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu,kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bila dia bercakap berucama, uh, wazakar saa ah menyebut tentang kiamat nampak kesan dalam muka Nabi tu. Ha. Ishtadda ghadabu ada kalanya nampak marah Nabi. Wa ala angkat suara dia. Wa hmarat aynahu merah mata dia. Ka'annahu munziru jaisin. Seolah-olah ketua tentera sedang memberi amaran kepada tentera. Sabahakum mamassakum. Mana kita ni berhati-hati orang nak serang kita pagi petang tak kira. Itu gaya Nabi. Mana kali kita nak ceramah jangan ada main tuan-tuan dan tuan, puan-puan. Tak. Oi. Oh, kalau bayangkan kita dah letih masuk-masuk masjid khatib pula letih juga macam mana nak buat. Itta Ittaqullah. <tut> <tut> hmm. Apa nak jadi orang ya, mak? Makmum berkeroh lalu yo tu ime. Ha, kalau khatib semangat Ittaqullah. Usikum wa nafsi bi taqwallah tongkat pula pegang tangan. Baru nampak, baru nampak semangat. ini kena. Mana kita kena nak uh, bahasa yang kita nak guna, yang kita uh, apa ni, yang kita nak cakap tu kita yakin kamu ni lenggok body juga kena ada. Nah, eh mana boleh te tebah mana boleh gerak-gerak. Uh, -gerak. kita kata bukan nak bergerak lompat-lompat, sikit-sikit bergerak biar biar orang dengar. Makmu tengok tu macam tuan-tuan sekarang ni masa tu penceramah ni gar tangan dia kena bergerak tak boleh duyang gitu mana boleh. Yang kedua syarat yang kedua ayyakuna zaqalbin nasihin saliman al adnas. Yang kedua ciri yang kedua ialah menjadi seorang yang bersih jiwa je daripada kotoran hasad dengki Biarlah dia ikhlas mengeluarkan perkataan nasihat itu daripada lubuk hati dia Mudah-mudahan sampai ke lubuk hati orang yang mendengar. Ini penting. Mana kita ikhlas. Jangan pergi kerana... Oleh kerana masjid ni sampu pun tak besar mana ni. Kita bercakap pun, boleh ya, tuan-tuan gitu ya. Ha. Tapi kalau pergi masjid orang yang bayar mahal kita pun cakap. Laisa minal qalbi, hadha minal fam. Ini ucapan dari mulut ke poket. Lak perkataan yang menyentuh perasaan dari hati ke hati. Tuan-tuan perhati tengok. Tuan-tuan guru kita bercakap slow ya dia kadang-kadang. Lembut cakap, tapi orang dengar boleh menangis. Ada juga macam tu. cuma kalau pidato am tak boleh lah. Lembut-lembut kita kena munziru jaisan seperti yang disebut oleh Jabir tadi tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Satu cerita Hasan Basri pergi ke masjid. Saya saya tak cek sana ni, saya baca dalam buku ni ada. Masjid Basrah. Dia dengar penceramah tu cakap tak tahu apa. Bila orang tak ada dia panggil, "Taal." Hasan Basri kata, "Ya hadza, wahai penceramah. Imma inna fi qalbika maradan aw fi qalbi." Sama ada penyakit dalam hatimu ada ataupun penyakit hati aku. Sehingga ucapan kamu tadi tak memberi kesan kepada aku. Allahu Akbar. Jadi kita kena tuduh hati kita lah. Jangan tuduh hati orang. Susah pula kita. Hati kita. Kita dengar nasihat tak mari. Sebab apa? Sebab hati kita sakit pada dia. Masalah. Ataupun penceramah itu punya sakit hati. Cakap kita tak tapi duk kutuk orang. Kutuk orang macam-macam. Allahu Akbar. Anda mula-mula balik dulu. Saya tak tahulah apa apa dosa saya dengan dia pun tak tahu. Dia pergi ceramah di masjid Duk kutuk kita hmm, Orang ada PhD ni Rupa-rupanya sebahagian daripada Tuk-tuk lebay kita ni Marah sungguh ke PhD Kita pun tak ada bangga apa sebenarnya Tak tunjuk pun CJ tu Kepada siapa-siapa Tapi marah sungguh ni PhD marah pergi lalu Kita pun tidak tak ada orang mengaku Orang PhD ni orang alim oh, Kutuk-kutuk orang Siapa orang yang ustaz? Ustaz Abu Anah ada masalah ke dengan ustaz tu Saya kata kenapa? Dia mengajar kita tersawuh min hajul abidin tapi mulut dia duk kutuk yang tak. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Bila saya pergi ke tempat yang sama, tukar mikropo yang kita dengar dia, saya kata, masjid kita ni dekat yang dengan stesen kereta api Dekat. Tuan-tuan yang duduk tepi jalan kereta api, kalau kereta api yang isi barang penuh dalam gerobak dia, bunyi macam mana? Ketuk-ketak, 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 bunyi tayar dia. Tapi waktu dia kosong, bunyi apa? Gurugang, gurugang, bunyi dia punya gerabak. Ha, kita kata macam itulah tuan-tuan. Kereta api yang gerabaknya kosong, bunyi kuat. Kereta api yang penuh isi, tak bunyi kuat. Jadi jemaah kata, kalau macam tu saya abaikan dia. Bukan abaikan dia, pedulikanlah. Kutukkan dia kepada kita. Jangan cerita dengan saya, supaya hati saya tak sakit. Apa apa masalah? Ha, ni. Maka Hasan Basri kata, kisah hatu ya pada. Kalau ketubuh kita, ucapan kita tak sampai ke hati orang, sama ada hati kita tak ikhlas waktu menyampai, na'udzubillah. Saya minta maaf kepada para pelajar semua, kalau saya penyampaian saya ini tak sampai ke hati tuan-tuan dan puan-puan. Maknanya saya ada masalah. Ataupun pendengar itu ada masalah. Sebab itu saya tengok waktu kita mengajar kuliah, tafsir. Kita sebut contoh-contoh semasa, isu semasa. Ada yang mengamuk di... di Uh, di apa ni DP sebut admin kita straight bagi dia tengok apa sudah jadi pagi ni fi qulubihim maradan orang maksud orang sakit hati bila orang mari yahsabun kullasaihatan alaihim semua suara itu seolah-olah tak kepala dia kita tak kata ke dia tak tahu pun dia ada ha ingat-ingat ini maknanya penceramah baikilah hati islah alqulub jangan duk kata ke orang jangan duk kata orang macam-macam jangan ajar orang supaya kutuk orang sebab itulah saya dalam tanya jawab saya tak nak tuan-tuan nak tanya soalan hantar video orang saya tak nak. Sebab nanti saya jawab kan nak attack orang tu. Tak hantar soalan bertulis biar kita yang yang jawab dengan soalan yang ditanya. Mudah-mudahan. Baik. Ah, yang ketiga ini syarat yang ketiga agak berat tuan-tuan minta maaf. Syarat yang ketiga ayyutabiqa qaulu fi'lan. Tengok dalam kitab kita. Hendaklah amalan penceramah itu sama dengan ucapan dia. Ini cakap sedap kau Kan? Cakap sedap. <tid> saya baca cerita, ni dalam cerita kita ni menarik tuan-tuan dan lagi tak ni. Penceramah ni mari ceramah tentang zuhud. bahaya bahaya cintakan dunia. Dia datang dengan kereta besar, cincin katanya empat jari penuh, cincin besar-besar mata tu bercakap tentang zuhud dia ni kerau kerau cakap bangun seorang pak cik tua tuan kalau tuan nak bercakap bab zuhud dengan kenderaan yang besar dengan kereta besar dengan uh, cincin pun besar baju pun comel jam pun mahal tak sahaja kami lah kami tahu dah benda tu yang kami nak belajar gini bagaimana sifat zuhud itu kita nak tuduh dalam kehidupan ajarlah kepada kami tuan bagilah tajuk pada kami ceramah bagaimana benci kepada dunia bagaimana bagaimana akhir kali terduduk penceramah itu aku punya cakap besar tapi dari sudut amalan tidak ada ha, tengok penceramah ni kadang-kadang waktu dia ceramah woi bukan main sedap Selepas solat Isya waktu makan tengok dia buat apa dengan. Itu. Oi ho ha ho ha kadang-kadang dia punya ketawa lebih daripada EJK uh, Masjid yang sedia ada Penampilan kita Ni tengoklah dalam kitab kita kata Hendaklah beliau mengamalkan apa yang diucapkan Kerana orang yang telah mendengar percakapannya yang fasih dan balik itu akan melihat amalan dia ha, Cakap Kita cakap kepada murid Anak murid nak tengok kita, kita buat apa Mereka akan mengikut mencontohinya Sebaliknya jika mereka mendapati indah khabar dari rupa mereka akan menyiarkannya dan berpaling darinya. Hmm, ustaz ni cakap tak serupa bikin. Buah saja besar. Cakap bak ini bak ni tengok. Masya Allah. Bini ustaz pun kena lutung juga. Masya Allah. Ustaz Al-Hafiz. Maaf Al-Hafiz pula. Ustaz. Macam-macam gelaran lah. Pak Kiyah Pak tu. Sambut hari jadi. Duk suap bini juga dalam Facebook. Kita kata Subhanallah. Bagaimana umah nak contoh Ini benda kecil Yang, yang besar-besar lagi lagi ada Ustaz duk main saham juga Duk main saham-saham yang pelik-pelik Yang tak patut cari Kita kata subhanallah Bagaimana orang nak percaya ha, Tengok ni Kata di para ulama Man wa'azha biqawrihi da'a kalamu Siapa dia hanya boleh menyampaikan ucapan nasihat dengan kata-kata saja orang tak akan peduli ucapan dia wa man wa'adha bi fi'lihi nafadat sihamuhu siapa dia nasihat orang dengan perbuatan dia dengan perwatakannya dengan perilakunya yang zahir yang batin itu yang tembus ke dalam hati orang subhanallah Allahu akbar cukuplah kita bab ini dengan firman Allah taala auzubillahi minasyaitan rajim Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون Wahai orang yang beriman, mengapa kamu memperkatakan apa yang tidak kamu melakukannya? Nauzubillah. Kita kata hak kita tak buat. Amat besar kebencian di sisi Allah kamu memperkatakan sesuatu yang kamu tidak melakukannya. Surah Saf ayat 2 dan ayat 3, mula-mula ayat ini men menjentik perasaan kita, menyentuh jiwa kita kita akan berubah sebelum kita ubah orang lain. Nah, InsyaAllah. Baik para pelajar sekalian. Tamatlah perbincangan kita. The tiga sifat al-wa'iz an-najah. Sudah semestilah. Banyak lagi lah. Ikhlasnya. Dan lain-lain lagi yang ada. Tapi cuma Tuan Syekh kita ni ambil ringkas. Kalau kita baca dalam kita usulul da'wah. Usulul da'wah. Banyak lagi lah. Perkara-perkara uh, yang. Cuma saya pun tak nak tambah. Satu lagi saya ambil yang ketiga fiqhul fiqhul hadis yang ketiga para pelajar sekalian kelebihan sahabat uh, dan kemurian hati mereka. Ha, tengok Baiklah, oleh kerana kita sudah kelewatan, kita akan sambung yang ketiga ini dalam siri yang akan datang. Maknanya hadis 28 ini, kita akan sambung syarah dia dalam siri yang akan datang insyaAllah. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.